politik tidak dibenarkan menyampaikan ceramah dan kuliah di masjid dan surau. Itu mengulangi arahan yang lama. Sejak tahun 60-an lagi. Oh, lama, ya? Kami dah hadapi arahan itu. Ya. Kenapa agaknya dikeluarkan balik? Mungkin ada sebagai ahli politik masih gunakan pakas di masjid untuk berceramah. Kita kena sedar dalam Islam tak pisah politik dengan agama. Nabi pun cakap politik dalam khutbah. Mungkin teguran tu ataupun arahan tu berfokuskan macam mana tu pada pandangan lain? Biasalah, biasa. Kami hadapi lah. Saya akan menasihatkan supaya ahli-ahli ini pergi-pergi pas lain mematuhi arahan itu. Kita bercakap Islam. Cakap Islam. Dan Islam itu ada politik. Politik Islam lah. Tak ada salah. Yang wajib kita kena bercakap. Benda yang tak betul kita kena tegur. Sama ada ekonomi ke, politik ke, apa ke. Yang salah mesti wajib orang Islam mesti kena tegur. Masuk amal ma'ruf nahi munkar. Ya. Ya, cik akan teruskan kuliah macam biasa ya, cik. Macam biasa. Surah-surah di masjid semuanya ya. Biasa ya. Penyertaan perjuang dalam Perikatan Nasional. Belum ada mesyuarat. Saya terima surat. Ada surat diterima daripada pejuang. Permohonan nak menyertai Perikatan Nasional. Kita akan bincang dalam mesyuarat. Bila? Sehingga ini tak dapat jemputan lagi daripada Jaksa Agung. Jaksa Agung lah. Yang... Kita kena secara kolektif. Secara bincang bersama. Ya. Bagi Yacik, kalau pejuang masuk apa Perikatan Nasional, ada impak tak bagi Perikatan Nasional sendiri? Itu menandakan Perikatan Nasional mendapat sambutan daripada semua pihak. Ya. Tapi ialah pejuang mungkin Dato' M jadi presiden dia, so tak ada masalah ya? Kita terima saja siapa yang nak, itu kita bincang lah. Apa dia syarat, apa permohonan dia, yang akan kita lihat. Ya. Tok Guru, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan mengatakan mendakwa anak-anak muda yang menyokong Perikatan Nasional adalah mereka yang tidak berpelajaran. Apa komen itu? Itu dapat dilihatlah mereka yang semua pendidikan tinggi. Mungkin yang Pakatan Harapan kurang dengan pendidikan tinggi. Ya. Satu ya, cik. Pasal royalty ya, cik. So, macam mana pendirian PAS lah pasal Azina cakap Terengganu tak berhak untuk dapat ya royalti minyak. Itu ada perjanjian. Mereka yang masih hidup Tun Razili Hamzah. Yang meninggal ialah Tun Razak, Tun Ismail Yadi, Gubernur Bin Negara, Tun Datuk Mustafa, Tun Rahman Yaakob, Tun Saleh Abbas. Yang draft tu akta pendirian ialah Tun Saleh Abbas. Saya dengar daripada Tun Saleh Abbas sendiri, beliau menceritakan saya ajak kali. Akta sebenarnya hasil daripada krisis antara Sabah, Sarawak dan Kerajaan Pusat. Kerana masa itu Sabah, Sarawak saja ada hasil petroleum. Pada asalnya semua galian di daratan kepunyaan negeri. Jadi petroleum ni bukan masih ada laut, ada di darat. Daripada Kerajaan Pusat nak jadikan milik pusat, krisis antara Sabah dan Sarawak. Lalu dibuat perbincangan oleh mereka yang saya sebutkan tadi. Hasil perbincangan itu setuju supaya menggubal Akta Petroleum Tun Saleh Abbas yang draft. Akta itu. Dan dibuat syarikat Petronas. Syarikat Petronas. Supaya mencari gali mengusahakan petroleum. Dan ditulis draft perjanjian. Perjanjian sekiranya ada hasil petroleum, tak silap saja hasil jualan dia, mesti beri royalti kepada mana-mana negeri. Yang ada 5%, 5% negeri, 5% pusat. Yang baki itu ialah kepunyaan petroleum dan syarikat segali yang asing. Dan semua menteri besar, ketua menteri menandatangani perjanjian itu. Nak kata macam mana? Menentang perjanjian itu. Semua menteri daripada Perlis, Sapa, Kedah, habis Sabah, Sarawak, sign perjanjian itu dan bersetuju kalau ada hasil petroleum
di darat serah pada Peraturan Nas. Kemudian dibahagikan. Pembatalan berlaku bila kita menang di Terengganu tahun 1999, dan Tun Mahathir sendiri menegaskan dalam kenyataan dia pada bulan Mac, saya masih ingat lagi, Tun Mahathir kata itu kepunyaan Terengganu. Dan realiti ini ditulis dalam buku bajet. Buku-buku bajet tahun 90-an, tahun 70-an lagi. Dalam buku bajet itu disebut realiti. Disebut dalam buku bajet itu. Itu rasmilah. Yang membatalkan ia Perimpunan Agung UMNO. Apa hak Perimpunan Agung UMNO? Nak batalkan Perimpunan Petroleum. Itu melanggar apa ni kejadian yang diluluhkan oleh perlembagaan, oleh undang-undang negara itu. Pasakan perjuangan ni? Ya? Pasakan perjuangan retina untuk menyebabkan PRN nanti? Kita minta dia bercara di mahkamah, dia tak mau bercara di mahkamah. Pasal apa? Takut.